dapat baby ready tak? Ha? Ready tak? Ready, selalu ready. So, pinjam baby kawan-kawan je ni. Ah, I want. Awak. Jemai nak baby tak lagi? You want baby or not? You want baby or not? Answer lah. You want? I want baby. Oh, pandai. Ini tanggaci ni kan. Ah, kau dengar aku terkenang kau bilang.